Terima kasih Cik Guru. Selamat Hari Guru. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Kami ibu pratika SMK Hillcrest. Saya Cikgu Nanti Rosna. Saya Cikgu Mahoda. Saya Cikgu Annie Izian. Ingin mengucapkan selamat Hari Guru buat semua guru warga SMK Hillcrest. Terima kasih Cikgu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat sejahtera kepada semua. Saya Haji Birasif. Dan saya Raja Muhammad Inam Akini. Ingin mengucapkan selamat Hari Guru kepada semua guru-guru di Hillcrest, terutama sekali Puan Nur Zaini. Ya, amatnya. Okay, bye-bye. Bye-bye. Okay. Selamat Hari Guru kepada semua guru-guru di Malaysia. Tahun ini 2018. Kami guru Malaysia berikrar dan berjanji. Okey, jadi saya suka menjadi guru di SMK Hillcrest. Semua best, student pun best. Jadi sangat seronok menjadi guru. Guru